Tu lagi tak ada tu meminta master. Oh, ni kau dah tak. Okay, let's go. Mana ni pintunya ni? Assalamualaikum. Wajahnya itu mana ni? Ada budak. Hey. Ada bapa-bapa. Mana tu? Induk. Ke rumah. Dalam hati tu. Mantap lagi. Kau ni induk sangat kan dah mampus. Garamesh. Ya, awak dengar lagi. Victory belongs to us.
Rumah, rumah, bol, bol. Istiane lebih manis.